Berapa ada rambut lagi dah? Sampailah ke hujung kaki kuku abang yang panjang berjila tu. Eh, itu. Nanti dulu. Tiba-tiba Lily teringat pula pesan arwah Mak Lily pada Lily. Wahai Lily, kekwa binti bunga tai ayam. Ingat pesan Mak nak. Ingat. Kalau kau nak menangis, kalau kau rasa kau tak boleh nak menangis, gunakanlah satu taktik untuk menampakkan kerealistastikannya atau secara ringkasnya, realistik. Dan nak tahu apakah taktik itu? Ikut macam Mak, Lily. Ikut macam Mak. Mak kalau susah nak menangis, Mak gunakan Aimo. Aimo boleh menampakkan kerealistastikannya supaya bila dah realistik, barulah bombastik dan barulah ada fantastik. Bukan dramatik, bukan plastik. Jadi Lily rasalah kan bangun, Lily ada kekurangan sikit, ada kurang sikit. Lily lupa nak taruh Aimo. Jadi kita kembali selepas ini.